Happy birthday to you. Serius lah. Happy birthday to you. Saya dah hadiah atas meja aku. Assalamualaikum and hi. Jangan lupa subscribe yang tengok channel aku ni. Bye. Assalamualaikum and hi. Terima kasih kerana sudi menonton channel aku. So, kalau korang perasan, siapa yang tengok video aku sebelum ni, terima kasih banyak-banyak. So, kalau korang perasan memang aku lama gila aku tak buat video. Dekat 4 bulan juga last aku post pun masa aku dekat Penang kot. So, sekarang bila aku dah balik KL, aku memang busy sikit dengan komitmen kerja, komitmen kawan-kawan, macam-macam lagi aku nak buat. So, memang tak sempat nak record video. Tapi kali ni, video ni sebagai bulan 12 Disember, birthday aku. Nama 26 tahun aku punya birthday ni kan. Jarang aku dapat hadiah banyak macam ni. So kalau korang nak tengok hadiah-hadiah aku serius banyak gila weh. So aku akan tak adalah surprise sangat kan. Aku tak nak surprise kau aku macam bagi Kena Haziq birthday kau, so aku bagi hadiah kat kau macam tu. Ni hadiah-hadiah yang aku dapat. Aku macam balik kerja aku macam busy sikit. So aku macam campak cakap bilik. Tak adalah campak, aku susul elok-elok lah kan. Okay, so ni hadiah-hadiah yang aku dapat. Serius banyak weh. Kalau korang boleh tengok ni. So kalau korang nak tengok aku unboxing hadiah aku, jom. Hi guys, so macam kalau korang tengok kat sini memang banyak gila hadiah birthday aku untuk tahun ni. Birthday aku 17 Disember 2019. So umur aku 26 tahun. Okay, so memang ni lah hadiah-hadiah yang BFF aku bagi, family aku bagi. So aku rasa macam oh my god, banyak weh. Hadiah aku tahun ni serius banyak. Aku tak pernah dapat hadiah banyak macam ni. So guys, tunggu apa lagi? Jom kita start unboxing birthday present. So sebelum tu aku kena ketepikan semua barang dulu sebab penuh kan. Mana yang dah aku buka, aku letak dekat belah kiri aku. Kita start dengan benda besar-besar dulu lah. Sebab benda besar kan jimatkan ruang. Okay, so kita start dengan sketches ni. Ni budak rumah aku bagi. Thank you, kita buka. One piece, slipper one piece. Aku minat juga kartun ni. So dia bagi kat aku benda ni. Harga dia pun not bad. So kita buka. Okay guys, so korang tengok ni aku dapat slipper one piece. Ni Lutfi punya kot. Style terbaik. Kita buka yang lebih besar dulu. Okay, ni thank you pada yang bagi kat aku ni. Okay, second kita buka. Serius lah, kasut kot. Orang yang bagi kasut ni dia macam riak sikit tau. So dia cakap, Haziq, nanti kalau kau buat video kasut aku, kau tunjuk harga tau. Dia suruh tunjuk kan. Kita tunjuk je harga dia. So jom kita tengok dalam ni sebab ni one of BFF aku juga yang bagi. Terbaik. High cut punya Timberland punya kasut weh. Weh, style lah. Thank you yang pada yang bagi kasut ni. Ya Allah, sayang aku nak pakai. So next hadiah kita pergi dekat Uniqlo. Oh, nice. Okay, ni kawan perempuan aku ni bagi ni sunglasses. Uniqlo ada sunglasses tu. Oh, mungkin style tak? Terbaik lah. Kita try pakai dulu. Okay tak? Style. Thank you. Okay, next kita move to hadiah ni. Oh, ni adik aku bagi. Oh, Renoma Paris. So kat sini ada dua benda dia bagi aku. Dia tak balut, dia letak dalam ni je. Macam ni je. Tapi bersyukur lah kan dapat daripada tak ada apa. Okay, dua benda ni. Satu wallet. Tengok ada apa ni. Oh, yang penting
Original Thank you. Not bad. Satu lagi, something macam passport cover lah. Nice. Original. Thank you. So aku rasa aku kena ambil pasport aku kena masukkan kat sini. Then aku tunjuk kat dia. Yeah. Yes. And I'm proud I'm Malaysian. So kita try dulu masukkan ni. Tengok guys. Aku baru tahu kat atas ni dia macam ada wallet. So kita boleh letak duit dalam ni. Nampak? Boleh letak duit lah dalam ni. Okay, done. Kita move to gas. Thank you. This one. Ni kawan college aku yang bagi. Thank you so much. So, gas. Guess what? So, kita buka apa yang kat. Terbaik. Clutch bag. Lawa kan? Tapi hope unisex lah. Sebab dia tahu aku suka merah. Oh, dia beli bag merah macam ni. Lawa. Not bad. Memang zaman sekarang bagi hadiah memang tak buang price tag Okay, so kita move to Skechers. Oh, this one. Ni housemate aku bagi. Housemate aku. Ni bag. Sling bag. Sebab dia selalu tengok aku pakai sling bag ni yang transparent. Aku rasa ni yang gelap ni. Nak aku buka ke? So, kita buka. Guys, hitam guys. Style gila guys. Ni sayang nak buka. So housemate aku ni baik lah dia. So kita simpan balik. Sayang kan. Thank you baby. Bagi benda ni kat aku. Appreciate. So kita move to this one. My mom yang bagi. Thank you so much my mom. I love you so much. So tinggal lagi 1 2 3 and 4. So 4 ni orang-orang yang aku sayang gila dengan dia orang ni. Dan thank you so much. Minum dulu lah. So macam aku cakap, 4 ni memang orang yang paling aku sayang gila. Ni daripada kawan kuliah aku yang memang aku BFF gila dengan dia. And then this one from my mom. Semua orang sayang mak kita kan. This one my working clique lah. Kawan yang paling baik gila, paling aku rapat gila dengan dia daripada 2014. And this one daripada adik aku, dia bagi. Aku selalu panggil dia kambing sebab dia busuk. So dia bagi aku yang ni. So kita start dengan ni lah. Okay. So kita start dengan ni. Dia beli kat Typo. So sekarang memang packaging memang paper bag macam ni kan. Orang dah malas lah nak beli kotak, nak balut-balut semua kan. So memang dia orang macam ni je. Allah, sayang aku dengan korang. Thank you serious, thank you so much. Okay, dia bagi aku 2 benda First kali dia bagi aku calendar, serious. From Typo, calendar Marvel. Dia tahu aku suka Marvel. Serious spy Tengok ni. Style gila Marvel. So dia ada bulan. Oh, dia ada gambar-gambar lagi dalam ni. Ni Marvel Comic ni, Marvel Comic. Okey lah, tak adalah Comic. Okey lah, ish. Apa ni? Oh,
Ada stiker lagi. Stiker macam nak tagging something lah kan. Okay, thank you so much. Apa? Setiap terbaik lah. Serius, gambar-gambar dia. So korang tengok ni, gambar-gambar dia ada 12 bulan. So ada 12 gambar kat sini. Serius terbaik. Aku tak nak mention lah siapa bagi, tapi aku kalau dia tengok video ni mesti dia post kat Instagram dia. Thank you guys. Thank you guys. Thank you seriously lovely so much. I love this calendar as well. Thank you. Okay, ni memang klasik ni style. Dia balut-balut. Nak buka ke tak? Nak buka ke tak? So kalau macam kalau kita tengok movie kalau dia koyak je kan. So aku tak boleh. Aku nak koyak juga. Ni macam Lightbox Acel. Ni macam apa ni? Ayah. Allah, apa ni? Dia tulis dekat sini, light up your life with this amazing light box, including 88 numbers, letters, and symbols to spell out your own message. Plastics band, title include your own letter, number, and symbol, including whiteboard marker. Jom kita tengok kat dalam dia ada apa. Ni something macam kata-kata semangat lah. Maybe. Oh. Okay, ada orang cakap ada notes kat sini dia tulis. Okay, ni number, letter semua tu kan. Macam kata-kata semangat. Okay, ada marker, pemadam marker. So ada dia tulis something kat sini. Like seriously, like seriously, like seriously, wey. Oh. Okay, kat sini apa ni? Terbaik. Ada bateri, kita boleh bateri, ada lampu. Guess what dia tulis? Oh, kita boleh susun hashtag 1211. Dia tulis kat sini, Happy birthday Haziq, hashtag 1712. So kat belakang ni pun dia ada tulis sikit kata-kata macam wish untuk aku, so aku akan baca. Semoga persahabatan kita terjalin hingga ke akhir hayat. Sayangkan kembar. Aku dengan dia tarikh sama, dia tu pun 17, aku pun 17-12, dia pun 17-12. Cuma tahun je berbeza. Aku muda lagi. Okay, daripada 7 tu, oh dia tulis semua, ya Allah, so sweet. And guess what? Ni lampu tau. Tengok Ting. Alamak, okay, blur lah pula. Happy birthday Haziq. So kita tutup lampu ni Terbaik. Thank you, so sweet. My lovely mom. And guess what? Kenapa tak aku pakai baju Batman kan? Thank you mom, kalau you tengok video ni mom, I really appreciate. Thank you mom kalau you tengok video ni. Thank you so much kerana membesarkan Haziq, menjaga sampai besar macam ni. Guess what? I got wallet. Batman weh. Mak aku dia tahu aku suka apa, so dia akan bagi je apa yang aku suka. Walaupun dia tak tahu apa aku suka, tapi dia akan beli. Janji Batman. Tahun lepas pun dia beli kat aku kereta Batman. Tengok guys, Batman wallet DC. Tengok dalam dia. Oh nice. Ada card. Baik DC card, DC comic. Oh simple je. Tapi sumpah nice dia. Leather leather campur dengan apa? PVC PVC getah. Susah pula sini. So ada logo Batman kat sini kalau korang perasan. Nampak tak? Terbaik.
Seriously. Ada dua macam orang saya aku dah bagi lebih. Serious guys. Perfume from Batman. Bruce, dia tulis kat belakang, dia ada tulis tau belakang. Okay lah. Cantik lah packaging dia. Dia jenis aluminium. Wangi ya. Malah comelnya. Comelnya. Cute weh. Cute kan? Kita try bau dia ni apa? Oh, perfume ni EDT. EDT. So EDT ni not bad jugalah. Weh. Sumpah wangi gila. Thank you mom, I love you so much. So cute. We move to kambing punya. Kambing. So ni kambing yang beli kat aku. Aku tak bagi dia kambing pada adik aku kan. Alah, asal blur ni. So, thank you so much bagi kat aku. Dia ada 3 benda. Okay, aku ada cakap kat dia, weh, aku punya charger PSP rosak. So dia beli kat aku charger PSP. Boleh charger PSP, boleh lah. And then so sweet. Collectible series. Aku dapat KitKat weh. Can or not? So sweet. Thank you. And last kali, oh my god, like seriously, aku baru nak pergi beli jam. Guess what guys? Aku dapat jam Kasih. Jom kita buka tengok. Aku baru-baru ni memang aku terfikir lah. Warranty card. Memang baru ni aku terfikir juga nak beli jam. Like seriously guys. Tengoklah ni guys. Nice kan? Nice. Ya Allah, thank you so much. So kita kena pakai juga ni. Pakai sekarang juga. Memang cantik, sumpah. Korang kena tengok ni. So kita pakai sekarang juga. Aku tak kira. Oh, price tag tak ada. Yang penting, aku tak nak buka benda ni. Nice way. Nice right? Thank you. Okay, so kita move to the last present. Kita move to my last present. Like seriously, yang ni memang aku tak expect pun nak dapat benda ni. So seriously, dia bagi kat aku bag Coach. Okay, dia kawan aku dari 2011. Kawan college aku. So jom kita tengok apa yang dia bagi dalam ni. Coach. So biasalah, dust bag kan. Like seriously. Okay, dia boleh jadi do bag. Satu jadi clutch bag, satu lagi sling bag. Okay. Nice. Okay, ni tali dia. Okay, nice. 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 Thank you so much. So ni je lah yang aku dapat untuk birthday aku yang ke-26 tahun. Thank you so much guys. So sangat appreciate. Seriously, aku rasa macam nak menangis dapat semua ni. Oh, nangis So tak lupa juga pada yang wish birthday aku dekat Instagram, kat Twitter, kat Facebook, personal WhatsApp. So thank you so much. Thank you so much. So ni je lah video aku untuk kali ni. Thank you so much korang sebab bagi hadiah kat aku macam-macam. Wish birthday, belanja aku makan. Oh, company aku pun ada bagi juga hadiah. Tu je lah video aku kali ni. Jangan lupa like, share and comment video aku. Dan bye. Thank you.